Apakah impak jangka pendek dan jangka panjang oleh peranan yang dilakukan oleh Abdullah Mursi dan ROW State ni? Okey, yang pertama kita uh, bincangkan tentang jangka pendek dan jangka panjang bagi Abdullah Mursi. Yang pertama, Pemerkasaan bahasa bahasa dalam masyarakat Melayu. Di mana pendekatan pelajar menulis dan membaca tersusus seperti latihan imlak yang dalam saya katakan lah Lepas so dia dapat meningkatkan celik huruf dan kelangan masyarakat Melayu Bukan tu saja, bukan dalam Melayu sebab dikatakan tadi Dia juga belajar askar-askar India dan lain-lain Dia bukan lebih kepada Melayu juga so dia lebih kepada bangsa lain dan Melayu dan sebagainya Yang kedua, pengenalan sistem menulis moden. Seperti yang kita tahu sistem menulis moden yang kita gunakan yang ini ialah ejaan Rumi dan daripada penerbit barat seperti Mission Press beliau menggunakan buku bercetak Melayu pertama menjadikan tulisan Jawi yang yang saya katakan tadi lah di mana tulisan kita semakin berkembang sehingga kali ini kita menggunakan tulisan uh, Rumi kalau dulu kita gunakan Jawi lah Okay yang ketiga bahasa Melayu sebagai medium pendidikan awal Okay dekat sinilah uh, sumbangan Abdullah Munshi ni ia membuatkan bahasa Melayu kita semakin digunakan di tanah Melayu uh, dan menyebabkan bahasa Melayu ini menjadi lingua franca. Okey. Untuk jangka masa panjang pula dia akan menjadi kepada asas bahasa Melayu baku moden. seperti yang kita percakapan kita pada hari inilah. Dia kita bercakap semakin baku menggunakan bahasa uh, bahasa Melayu yang tepat dan sebagainya. Lepas tu bahasa Melayu diangkat sebagai bahasa ilmu. Okey, seperti yang kita kata, uh, guna sekarang dan seperti yang saya guna sebab saya belajar di uh, Institut, institut Pendidikan Guru Kampus Guru Uh, kampus Bahasa Melayu maafkan saya Dan saya mempelajari lah Bahasa Melayu ni dan saya menggunakan Bahasa Melayu ni uh, secara mendalam untuk melakukan tugas tugasan saya. Okey. Yang, yang ketiga ialah inspirasi kepada reformasi bahasa moden. Okey. Daripada sumbangan beliau, kita nampak nampak lah uh, sebab beliau dah memperkenalkan banyak tulisan, ini tulisan Jawi, lepas tu tata tatabahasa ini Lepas tu kita dapat tahulah daripada tahun ke tahun kemajuan akan berlaku dan bahasa tersebut akan menjadi semakin moden dan tata bahasanya akan menjadi semakin baiklah dan semakin mantap. Okey, sekarang kita masuk pula untuk RO Winstead. Apa ini adalah sumbangan jangka masa pendek. Okey, yang pertama ialah pendokumentasian ilmiah bahasa Melayu dan budaya Melayu di mana beliau menghasilkan karya seperti The Malay Grammar, dan a Malay reader yang menjadi rujukan utama dalam sistem pendidikan kolonial. Okey, yang kedua ialah peranan dalam pendidikan kolonial. Okey, sebagai pengarah pendidikan negeri-negeri Selat, beliau menjadikan bahasa Melayu alat komunikasi rasmi di sekolah Melayu walaupun berpaksi sistem British. Kat sini juga lah kita dapat nampak lah penggunaan bahasa Melayu ini berkembang daripada daripada zaman ke zaman. Tengok. If, uh, I always State juga dia gunakan bahasa ini dekat negeri-negeri selat dekat sekolah rasmi iaitu sekolah Melayu. Dia tak guna bahasa lain, dia gunakan spesifiknya bahasa Melayu. Okey, yang ketiga, pengenalan pendekatan linguistik barat. Okey, dekat sini, pemikiran positivisme beliau mendorong kajian bahasa Melayu dijalankan secara ilmiah, berstruktur dan berdasarkan bukti. Okay, kita masuk pula dekat jangka masa panjang yang dilakukan oleh uh, impak jangka masa panjang yang disumbangkan oleh R.O. Winstead. Okay, yang pertama ialah asas kepada kajian akademik bahasa Melayu moden. Kajian dan dokumentasi Winstead membuka ruang kepada penyelidik tempatan. Uh, seperti yang pada beliau tadi, yang kuaian yang beliau katakan tadi. Ya, di mana penyelidik, uh, penyelidik tempatan dapat mengkaji bahasa Melayu dan dalam konteks linguistik dan sejarah dan peradaban. Yang kedua Pemantapan kedudukan bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu Okay yang kat, kat sini tadi lah Yang seperti yang saya katakan tadi Dia khususkan dekat negeri Selat Dia menggunakan bahasa Melayu dekat sekolah Melayu So Seperti yang kita tahu Dekat sekolah kita belajar, belajar banyak ilmu kan So kita Kita perlulah menggunakan satu bahasa tersebut Untuk mencap Untuk Meng men, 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 Apa memberi satu hujah ilmu ataupun menyampaikan satu ilmu dan menerima ilmu itu balik menggunakan satu bahasa tersebut di mana kita biasa di sekolah sekarang kita menggunakan bahasa Melayu lah Pastu yang ketiga, pengaruh terhadap uh, dasar bahasa kebangsaan Okey, so tu adalah linguistik yang di bawah Winstead menjadi sebahagian asas kepada pembentukan kurikulum bahasa Melayu pasca merdeka yang menekankan tata, -tata bahasa dan penulisan baku Okey. Dekat dua tokoh ni kita boleh uh, kita boleh kaji iaitu antara apa persamaan dan apa perbezaan yang dilakukan oleh mereka berdua uh, melalui impak yang mereka lakukan ni lah. Yang macam tadi saya dah beritahu kan apa perbezaan bagi segi peranan. Ini perbezaan pula daripada segi impak yang mereka uh, buat. Okey, kita masuk pada slide seterusnya. Okey, untuk persamaan antara Abdullah Munshi dan Owen Ustaz ni Yang pertama ialah mereka melakukan pemeliharaan dan pengembangan bahasa Melayu Okey, kedua-dua tokoh memainkan peranan dalam mendokumentasikan, menulis dan memperkenalkan bahasa Melayu secara ilmiah Abdullah munshi melalui karya bercetak seperti Hikayat Abdullah manakala I always stand melalui kajian akademik seperti The Malay Kramer and The Malay Reader dekat sini kita nampak lah bahawa bahawa dua orang tokoh tokoh bahasa Melayu ni dua orang sangat apa menitik beratkan bahasa Melayu tersebut menerusi penulisan maafkan saya yang kedua iaitu sumbangan terhadap pembinaan bahasa Melayu Okay, kita nampak kat sini lah kalau Abdullah Munshi ni dia macam kat dekat pertama kali yang eh, pertama slab pertama yang saya terangkan tadi tu dia merupakan seorang cikgu dan dia mengajar daripada kemahiran menulis iaitu eh, uh, seperti yang kita tahu bahasa ilmu tu lebih kepada menulis dan sebagainya kalau dekat uh, R.O. Winstead pula dia kan dia kan menetapkan bahasa Melayu sebagai bahasa utama di sekolah Melayu so itu antara sedikit-sedikit uh, sumbangan daripada mereka dua lah Okay. Yang ketiga ialah pengaruh terhadap sistem pendidikan. Keduanya Kedua berperanan besar dalam menjadikan bahasa Melayu sebahagian daripada sistem pendidikan formal. Abdullah Munci memperkenalkan bahan bercetak sebagai alat pembelajaran manakala uh, apa se uh, instead memasukkan bahasa Melayu dalam kurikulum sekolah kolonial. Okey, seperti juga yang saya katakan tadi yang di mana Abdullah Munci ni cikgu lah dan dan saya katakan dan sebagainya lah. Okay. Kita terangkan pula untuk bahagian perbezaan atau pendapat ataupun peranan Abdullah Munshi dan R.O. Winston. Yang pertama, seperti biasa, asal dan sudut pandangan lah. Seperti yang kita tahu, uh, apa? Uh, Abdullah Munshi ni merupakan orang asal tempatan di Tanah Melayu. Manakala, uh, apa? Uh, R.O. Winston ni pula merupakan orang asing lah. Okay. Yang kedua ialah matlamat penulisan dan kajian. Abdullah Munshi menulis untuk mematabatkan bahasa Melayu dan memperkukuhkan jati diri bangsa. Uh, Owen State pula menulis untuk memahami dan mengawal masyarakat Melayu dalam konteks pentadbiran British di mana tujuannya lebih kolonial dan akademik bukannya perjuangan bahasa. Okey yang kat sini kita boleh point ni kita boleh nampak uh, Abdullah Munshi dia memperjuangkan bahasa Melayu. Lepas tu uh, Uh, Winston ni pula Dia bukan untuk memperjuangkan lah Dia macam kita Bahasa Melayu ni sebahagian daripada uh, Cara dia nak uh, Lebih kolonial dan akademik okay, Yang ketiga ialah Pendekatan terhadap bahasa Melayu Abdullah Munshi menggunakan pendekatan kemahiran dan pengalaman kendiri di mana menekankan latihan menulis, imlak dan imitasi bagi membentuk penguasaan bahasa. A.O. State pula menggunakan pendekatan ilmiah dan empirical di mana menekankan analisis struktur tata bahasa sejarah dan budaya. Okey, yang keempat pula nilai pemikiran terhadap bahasa dan bangsa. Pemikiran Abdullah Munshi bersifat uh, reformis dan progresif di mana beliau menyeru agar bahasa Melayu menjadi lambang kemajuan dan ilmu. Okey. Pemikiran A.O. State pula bersifat skeptikal dan orientalis di mana kadang kala menggambarkan masyarakat Melayu sebagai kurang maju dan terpe dan terpengaruh akibat agama. Okey untuk uh, poin terakhir, warisan dan kesan jangka panjang. Abdullah Munshi meletakkan asas kepada bahasa Melayu yang moden dan baku di mana menjadikan bahasa ini bahasa kebangsaan dan bahasa ilmu tempatan. Owen Syed pula menyumbang kepada periktirafan akademik antarabangsa terhadap bahasa Melayu sebagai bidang kajian ilmiah walaupun dalam kerangka kolonial dia walaupun um, um, dalam segi kata kolonial tu dia menggunakan bahasa Melayu ini dalam bidang ilmiah uh, dan memperkenalkan lebih sebanyak alat tentang bahasa Melayu ni okay. Okey, sekarang ni saya akan merumuskan uh, semua perbincangan kita pada hari ini. Di mana kedua-dua tokoh iaitu Abdullah Munshi dan R.O. Mistad memainkan peranan penting dalam perkembangan bahasa Melayu melalui penulisan iaitu dalam apa? Abdullah Munshi sendiri dan pendidikan dan pendidikan. Yang kedua, Abdullah Munshi berperanan sebagai pelopor tempatan yang memodernkan bahasa Melayu melalui penulisan bercetak dan usaha meningkatkan kemahiran bahasa Melayu dalam kalangan masyarakat Melayu. Yang yang ketiga iaitu se Always State pula menyumbang melalui pendokumentasian dan kajian ilmiah yang membantu memperluaskan pengiktirafan bahasa Melayu di peringkat akademik dan antarabangsa. Okey, yang terakhir sekali ialah walaupun berbeza daripada segi niat dan sudut pandang, pemikiran kedua tokoh ini tetap memberi impak yang besar terhadap pembentukan bahasa Melayu moden sebagai bahasa kebangsaan dan bahasa ilmu pada masa kini. Okey, saya bagi kesimpulan ini dalam bentuk poin lah sebab saya tak nak kita baca secara panjang. Saya nak buat kita lebih fahami dan Mengambil isi-isi penting sahaja Ok Ini merupakan rujukan Saya menggunakan empat rujukan Di mana saya gunakan uh, Keempat-empat rujukan ni Dalam Dalam saya punya semua kajian saya lah okay. ok Itu sahaja daripada saya Terima kasih sekali lagi kerana telah memberikan saya peluang Untuk menyiapkan tugasan tiga Persembahan ini eh uh, untuk uh, untuk kursus sejarah kemajuan bahasa Melayu. Okey, itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih.